Good morning, assalamualaikum, what is up guys. Welcome back to channel Yusuf Sembang Kari. Alright, aku tahu korang sedih, aku pun sedih. Kita dah saksikan harapan Asia kecundang. Memang agak mengecewakan. Alright, tapi tak apa, kita still ada tak apa, kita nak harapkan memang tak ada dah lah. Tak ada dah. Aduh, Morocco dikira kat Afrika kan. So, sekejap. Betul lah, so kiranya Asia siapa lagi ya? Tak ada dah siap, Malaysia aku tak tahu bila. Tapi tak apa guys, kena sembang dulu, start dengan game Jepun. Bila Jepun dah skor dulu, aku punya pelotak cak, yo serius ah. Memang lagi menambah lah banyak-banyak alasan untuk kau sembang bahawa this is the best World Cup. Ya, jangan fikir lagi. Jangan fikir lagi ada orang setuju tak setuju. Tapi memang ya, sebab one of the biggest upsets yang akan berlaku lagi sekalian. Sebab bukan senang kita nak witness benda ni dalam World Cup. Cukup bagi tahu aku bila World Cup mana yang kau experience benda ni. Memang tak lah. So bila Perisic equalize, aku terus rasa macam, tapi kita nampak satu benda. Jepun, diorang banyak kali comeback dari belakang. So aku rasa mungkin juga disebabkan diorang yang kat depan. So mungkin diorang tak reti nak handle the mau panggil excitement kot lah. Sebab aku tak nak cakap pasal manager, sebab manager dia dah bawa team ni lepas pada group stage, sama dia dah pakai player star ke tak, tak penting. Yang penting lepas. Alright, so bukan senang nak lepas pun, bukan semua manager buat. Tak cakap aku pergi tanya Belgium, aku pergi tanya Denmark bagai. Memang bukan senang. Alright. So dah lepas tu dah agak meroket. Tapi ya, macam aku cakap, aku nak criticize manager. Tapi aku macam aku cakap tadi, apa ni, macam aku cakap tadi, nak criticize manager. Tapi tak boleh nak criticize manager. Sebab apa? Sebab macam dia dah lepaskan team tu. Alright, so bila tengok game ni pula, nak cakap lepas Croatia score, aku 100% yakin Croatia akan lepas. Tak agak, sebab diorang tak create banyak chance sangat. And bila aku tengok game ni, kau mesti setuju lah. Lepas score dalam 5 minit ke 10 minit lepas Croatia equalize, tengok game, memang kau dah tahu dah apa. Memang confirm extra time, tak pun penalty. Memang betul pun, tak kisahlah extra time penalty ke apa, itu alright lah. Sekurang-kurangnya sakit mata sikit sebab game tak habis lagi. But yang aku paling jam, kenapa? Bagi tahu aku lah, siapa yang kat sini usah game ni, yang korang main bola sepak dalam level yang tinggi, sampai level tinggi, tak kisahlah wakil negeri apa, kenapa nak kena ambil penalti lari-lari slow ni, Mat? Tak rasa ke bila kau lari slow, satu lagi susah sebab kau akan rembat bola tu slow. So memang placement dah kena betul. Yang kedua, bila kau lari lagi slow, lagi lamalah pressure tu, and kau boleh overthink, faham tak? So kau cakap kau elok satu saat untuk fikir, dari 3 saat lari tu nak fikir mana aku nak pergi ni. Keeper nak landing kira ke nak landing kanan? Tengok-tengok keeper tak landing pun. Memang jam ah. So benda tu susah tau. Aku tak tahu macam Jorginho boleh buat lah. Tapi dia pun ada banyak agak miss sebenarnya kan. But macam aku cakap tadi, aku tak faham kenapa ramai player buat macam tu. Memang jam pelotak aku lah. So kalau lepas ni ada penalty shootout daripada mana-mana team, aku kalau ada dia nak belajar apa-apa, belajar ni lah. Jangan buat macam Jepun buat lah. Right, tu memang aku jam. Tapi lah, benda pun dah jadi. Croatia pun dah lepas. Croatia tak cakap, banyak team underestimate diorang. And diorang pun Croatia ni yang kita kena bagi kudus pun, diorang start, orang cakap Modric tua semua bagai, tapi diorang dapat, dah banyak guna macam Kramaric bagai. Diorang banyak guna player muda, macam Kramaric pun dah tua. And aku rasa next gen diorang macam mengingatkan aku kepada macam mana aku nak cakap, dia ingatkan aku kepada Denmark tau, masa zaman Euro. Sebab dia macam tak 100% all out player roket, tapi macam as a team, as a unit membulan. Sama agak macam Jepun. Cuma Jepun macam aku cakap tadi, tak apa lah, sebab Jepun dengan Korea dah lepas round of 16 pun dah memang membulan lah. Macam slow step lah. Sebelum-sebelum kita tengok diorang dalam group stage je. Sekarang kita tengok, okay, diorang dah lepas group stage. Next time kat USA, maybe diorang boleh go sampai apa, quarter, tak apa semi kan. So slowly lah, next gen makin banyak, makin banyak dak-dak yang main kat Europe. Sebab sekarang kita tengok Jepun tu lah, banyak player main kat Jerman bagai. So aku rasa boleh pergi jauh kalau konsisten lah. Alright, aku sedih ke Tomiyasu tak pergi jauh, sebab it is what it is lah. Alright, nak sembang pasal dak-dak menari ni. Aku tak tahu apal kenapa ada banyak sangat orang panggil criticism pasal dak-dak ni menari. Nama pun negara Samba guys. Alright, daripada sebelum game pun dah menari. Aku tengok tengah game pun dengan lepas game, tu kalau tak nak diorang menari, jangan bagi diorang score. Easy je. Tak payah nak komplain lepas score. Aku macam komplain orang celebrate lepas kau score. Macam otak aku jam lah benda tu. Dah siapa je tak suka hati nak celebrate macam mana, nak buat flip flop ke, nak lompat bintang ke, tak kisah. Yang penting kau score, kau dah concede, redor je lah macam mana opposition kau nak celebrate kan. And kalau kita tengok gol-gol orang pun, bukan gol biasa-biasa. Okay, memang penalty, but gol-gol biasa-biasa man. Gol Richarlison tu man. Right? Bukan nak bagi kredit habis kat Richarlison sebab jadi R9 ke apa, tak ada kan. Sebab kita sembang macam Richarlison, kita appreciate goal ni. Aku say this is the best team goal dalam World Cup ni so far. Kalau ada yang team lain, kau boleh komen lah. So far antara team-team aku, bagi aku banyak score macam team goals is actually England tau. Bila kalau tak aku fikir macam banyak dong buat intricate passing kan. But
goal ni probably the best so far. And diorang ada the best goal in Richarlison of the tournament, overhead kick. Kedua, passing, the best passing pun Richarlison juga and score. So Mamat ni aku tak tahu mana datang form dia guys. Ni bukan Richarlison yang aku kenal dekat si Tottenham tu dulu. Aku tahu Pahal, maybe lepas ni Conte boleh belajar letak Mamat ni kat striker kot, main as a poacher. Sebab Mat, dia ni kelajuan dia and instinct, killer instinct tu ada. Alright, lepas tu kadang-kadang bila dekat Everton dia main position ni, aku macam nampak logik dia sikit. And kena bagi kudos lah kat Tite. Mungkin sebab Jesus injured ke apa, tapi memang Jesus bukan first plan dia pun untuk letakkan dalam starting lineup. So nampak kenapa. Aku sebagai fans Arsenal memang jam lah. Kau tak letak Jesus semangat. Tapi kau tengok style Jesus kat Arsenal, kat MC, dia bukan all and out number 9. Dia bukan poacher. Dia lebih kepada macam seorang winger yang main kat position striker. Sebab dia kat front three tu interchangeable tiga-tiga orang tu. And kita nampak dia selalu duduk belah kiri. Kadang-kadang dia juga belah kanan. Dia selalu turun. Dia tak selalu ada kat tengah. Tapi apa yang Tite nak buat as a team is letak dekat tengah supaya solid as tu. Sebab apa guys? Sebab diorang dah ada Vini. Diorang dah ada Richard Rafinha. So diorang tak perlu dah winger untuk support ke apa bagai. Boleh juga ada kelebihan dari segi support, tapi diorang nak all out striker. Sebab game-game kalah mati, game-game World Cup ni guys, dia menang dalam fine margins, dalam beberapa saat je. Alright, macam contoh lah, aku se-Brazil belajar benda ni. Game Cameroon, Telles ninggau sikit je, make go Abu Bakar score. Faham tak? So macam Abu Bakar yang score je. Betul lah, Abu Bakar kan. Otak aku dah jam lah, banyak sangat tengok bola. So macam aku cakap tadi, so dalam beberapa saat je, so diorang kena make sure benda tu digunakan sebaik mungkin. Sebab tu diorang letak Richarlison. Sebab aku rasa kalau kau tengok first 11 ataupun whole squad Brazil pun, aku rasa diorang je macam Richarlison je macam betul-betul killer instinct as a striker lah. Mungkin orang boleh cakap Pedro, tapi tak ready untuk highest level bagi aku lah. All time mesti dalam main kat Europe, betul tak? Right? So banding satu lagi benda kita kena bagi shout out dekat Brazil ni, Tite guys. Cara dia handle, dia boleh masukkan Wolverton, Mat. Right? Yelah, okay, game dah menang. Kalau aku, kau tanya aku, daripada half time dah keluarkan cinema dah, tak nak diinjek lagi. But dia still main tu, aku pun tak faham kadang-kadang. Tapi it is what it is. Yang penting dia masukkan Wolverton guys. Sekurang-kurangnya bila diorang menang World Cup, setiap player dalam squad boleh cakap, aku main beberapa minit, aku ada appearance dalam World Cup. Faham? And benda tu akan effect players dari segi moral. So bila effect players dari segi moral, diorang akan makin happy as a squad, makin relationship tu orang panggil ukhuwah tu membulan lah sikit kan. So bila diorang membulan sikit as a whole, diorang akan main lagi roket lah. Kau ingat kebetulan ke celebration tu menari-nari? Diorang main happy lah kot. Sebab si Paqueta yang Maizan number 10 pun boleh redo kalau main midfield game ni guys. So maknanya apa? Diorang betul-betul main for the squad. Apa-apa je arahan daripada Tite, sama ada kau Richarlison main as a poacher ataupun kau Vini ke Rafinha, tak kisah. Semua main for the club, tak kisah langsung apa benda diorang punya rule. So kena bagi shout out. Sebab tu aku rasa dia punya team cohesion tu antara yang paling solid. So aku rasa dia dengan France yang paling macam tu, aku rasa macam yakin boleh pergi final. Macam Argentina aku tak rasa, aku tak so, tak yakin. Aku rasa kalau Brazil jumpa Argentina nanti kan, kalau jumpa lah kan, aku rasa pun Brazil tu susah. Sebab Argentina ni macam lebih ada beberapa individual brilliant sikit, sama ada McAllister, Messi, tak kisah lah. Cuma Brazil ni satu benda yang team lain tak ada. Sama ada kita akan tengok team lain dapat hancurkan benda ni ke tak, kita akan dapat tahu lah.